Kembali bersama Telegram dan segmen To The Trash. Okay, untuk segmen To The Trash hari ini kita akan sama-sama tengok trailer daripada KRU Studio. Oh, KRU ke? KRU. Oh, okay. Dan Cartoon Studio. Trailer untuk filem animasi berjudul Willy. Tapi dia kereta. Sebelum tu komen kita tengok dulu sama-sama. 1, 2, 3. Eh, cantik lah. Semua benda bercakap. Semua benda bercakap sekarang ni. Willy gempak dan lawak. Bold statement ke KRU. Di Pawagam 16 Ogos. Okay. What do you think? Okay, visually lawa. Yeah, out of the bat. Okay, CGI dia. Yes. Visually 3D cantik. 3D animation dia. Animation dia cantik. Tak tahu lagi cerita ni pasal apa, pasal nampak macam awet dia kena colik. Ya. Or something. Alih suara. Alih suara. Dia okey. Daripada Zizan, Lisa Surani. Lisa dan tu je, dua orang je kan yang bagi tahu kan. Ada yang put-put tu aku tak pasang siapa. Tak pasang. So technically dia lebih kurang macam Cars lah. Apa yang kita nak cakap. It should be the idea from there lah. Dia bukan original idea. Tapi dia ada kapal bercakap, dia ada lori bercakap. Tapi this one tak ada elemen racing lah. Macam Cars ada racing kan. Yes. And sebelum tu dia diarah oleh Yusri Abdul Halim. Oh okay. Aku baru nak tanya kau sebenarnya, siapa yang direct cerita ni? Dia lah. Siapa yang boleh ni. Mana tahu dia pasal ada filem KRU yang dia ambil. Dia ada ambil. Oh, Cicak Man. Cicak Man 3 director bersama. Kan. Gas. So ingat mungkin dia ambil orang lain. Ada. Yang cerita dendam orang mati pun bukan Yusri. So which is good. Bila dia tak ada kan. Betul. Itulah. Then dia burung gagak. Burung gagak ni kan. Kru. Ada siapa? Siapa kru? Brandon Lee. Memang Brandon Lee nama mamat tu. Oh, Eric Draven. Aku ingat Abang Wee. Aku nak sebut Abang Wee. Eric Draven. Tak tahu sama ada aku nak tengok ke tak. Tapi based on dia punya quality, nampak macam best lah. Betul. Aku takut aku meluat bila dengan dia punya dialog tu. Kadang-kadang lawak-lawak, dia tak kena tempat jadi meluat sikit. Difahamkan dia orang nak cater untuk international market. Ya,
yang kita tengok ni trailer bahasa Melayu, trailer dia bahasa ada Melayu, bahasa Russia, ha, dia ada English. So dipahamkan lah. So okay. Tapi yang aku tak faham, KRU nak cater international punya market, tapi dia tak nak buat original idea. So itu yang macam kenapa anywho, aku rasa macam kita cakap awal-awal, quality dia is good lah. Improve lah. Mungkin dapat team yang bagus. Ya. Yeah. Better than Lasco Park punya production. Production Lasco Park dan Bobo Boy. Ya. Yeah. Lagi bagus daripada Animasia. Animonster. Tapi tu lah, animation ni dia yang penting, dia punya writing. Betul. That's the most important thing lah. Macam Pixar dia fokus dekat writing. Dia ada John Lasseter. Mamat tu champion. Mamat tu champion. Okay. So aku hopefully filem ni berjaya lah. Sebab ada Lisa Serrani ni kan. Vote lah, vote. Really lah. Bella. The Bella. Apa kita cakap? Ni baru trailer. Kita orang tak nak cakap banyak. Kena tunggu tengok nanti. Baru kita orang boleh review cerita ni. Ya. Yeah. Right? Yeah. Dengan itu, sekian saja daripada kami buat masa ni. Jumpa lagi episod akan datang. Jangan lupa subscribe, share dan komen supaya kita boleh buat borak. Dan jangan lupa kempen kita satu bulan satu bilion tempatan. Aku dah lupa apa, lama sangat tak cakap benda ni. Okay. Assalamualaikum.